phone is ringing. Lini yang terkenal dengan watak penyelamat dalam siri animasi Wonder Pet merupakan idola bagi ramai kanak-kanak. There's an animal in trouble. Let's see for baby animal. Click to pick one. Tahukah anda, di Malaysia, haiwan yang bersaiz kecil ini semakin mendapat tempat di kalangan rakyat di Malaysia. Cik Siti Safira binti Muhammad Hanafi atau lebih mesra dengan panggilan Safira merupakan peternak tikus Belanda atau guinea pig. Beliau yang tinggal di daerah Sikamat, Negeri Sembilan mempunyai 70 ekor tikus Belanda. Start bela 2011 sebabnya pergi kat pet shop dan jalan jumpa guinea pig sebab sebelum ni memang tak pernah jumpa species ni. So daripada situ mula beli sepasang. Lepas tu makin dia ni cepat membiak daripada sepasang keluar kepada 4 ekor banyak-banyak sampailah satu tahap sampai 70 ekor. Tikus Belanda atau lebih dikenali sebagai guinea pig merupakan haiwan herbivore dan salah satu spesies tikus dalam keluarga Cavidae. Haiwan ini berasal dari Andes, Colombia dan mula diimport ke seluruh dunia pada tahun 1800 untuk dijadikan makanan. Dan selepas itu, haiwan ini menjadi terkenal sebagai haiwan peliharaan di seluruh dunia, termasuklah di Malaysia. Pada kos, sekarang ni akak guna 3 pellet bercampur-campur. Jenama pellet tu Benji, Kagil dengan FFM Arnab. Sebab tiga-tiga ni ada dia punya kebaikan dia tersendiri. Lepas tu kita boleh tengok daripada protein dia berapa persen, high fiber dia berapa persen. Sebab tu campur. Lagi satu, kita bagi dia Timothy hay untuk yang baby bawah daripada 5 bulan dengan alfalfa hay. Untuk yang dewasa, tapi mostly dia orang lebih suka makan alfalfa hay. Cik Safira mempunyai 4 jenis tikus Belanda iaitu American Crested, Eburuvian, Abyssinian serta American. Biasanya yang beribuan ringgit ni diorang import daripada Australia ataupun Thailand ataupun Indon. Yang ni mostly diorang pilih pada body dengan muka. Biasanya yang muka lagi, yang ni trend Malaysia. Malaysia breeder diorang lebih suka kepada muka kemek. Lepas tu kalau yang breeder-breeder luar negara pula, diorang macam Frankie punya judges kita orang yang sebelum ni, Frankie nama dia. Dia tak suka kepada yang muka kemek ni. Dia orang kata ada kecacatan kat muka dia orang. Dia orang lebih suka kepada muka yang moncong. Ramai orang yang masih keliru antara tikus Belanda dan juga hamster. Perbezaan yang ketara di antara tikus Belanda dan juga hamster iaitu tikus Belanda mempunyai saiz yang lebih besar berbanding hamster. Cara penjagaan dia, kalau yang ni biasanya akan kita mandikan dia, bersihkan dia seminggu sekali. Lepas tu kat sini, macam saya biasakan dua shampoo guna. Shampoo kutu dengan normal shampoo. Sebabnya pentingnya shampoo kutu sebab dia duduk outdoor, duduk luar sebab terdedah pada semua. Tempoh matang bagi tikus Belanda ialah di antara 8 minggu hingga 12 minggu. Pada fasa tersebut, tikus Belanda akan mula dijual kepada para pembeli. Rintangan dan rugi tu memang banyak. Memang ni yang rintangan dia sebelum
ban ni di upgrade memang banyak rintangan dia. Pertama sekali daripada anjing. Dulu banyak serangan anjing. Memang bangun pagi semua dah mati. Menurut Cik Safira, permintaan bagi tikus Belanda pada masa kini semakin meningkat. Ianya dipengaruhi oleh pertandingan-pertandingan tikus Belanda yang sering diadakan di seluruh Malaysia. Melalui inisiatif tersebut, rakyat Malaysia semakin mengenali tikus Belanda. Persatuan yang rasminya rasanya memang tak ada, tapi kita ada grup. Grup yang paling besar sekarang ni Mahmud Cute yang ditubuhkan oleh Syahril Bantin dengan Fauzi Zaini. Kita join grup show tu, kita berkumpul. Dia daripada kelab pencinta kucing, kita berkumpul secara ramai-ramai semua grup macam Arnab, Beta, Ular, Obo-Obo, semua kita berkumpul. Lepas tu kita jalankan satu show, satu event. Pesanan untuk yang orang baru nak mencuburi bidang ni, Guinea Pig ni ataupun dikenali oleh tikus Belanda, dia tak adalah seleceh yang kita sangka. Dia macam haiwan-haiwan lain, macam kucing, macam anak. Cuma dia, kita kena lebih kepada perhatian sebab Guinea Pig ni jenis yang sosial. Kita tak boleh nak bela dia seekor, kita tak boleh. Kita kena bagi dia kawan 2-3 ekor baru dia sebab dia jenis sosial, dia tak boleh keseorangan.